Ahli-ahli Dewan Undangan Negeri atau ADUN perlu memantapkan diri dengan pelbagai kemahiran bagi menjadikan Sidang DUN Terengganu sebuah sidang yang terbilang di Malaysia. Yang di-Pertua DUN Terengganu Yahya Ali berkata, bagi mencapai hasrat berkenaan, beberapa bengkel pemantapan khas telah dilaksanakan untuk ADUN-ADUN. Kita berhasrat untuk menjadikan Dewan Terengganu sebagai Dewan Undangan yang terbilang di seluruh Malaysia ini. Jadi ini semua adalah penting. Seperti saya sebutkan tadi, ialah-ialah itu adalah pelengkap peraturan Dewan. Sekarang zaman orang kata apa nama ni, zaman teknologi maklumat dan komunikasi dan semua itu. Tetapi yang paling penting ialah ada ahli dewan itu sendiri mesti berperanan dengan sebaik-baiknya cara berkesan. Beliau berkata demikian kepada pemberita di sidang media selepas peresmian bengkel literasi Dewan Undangan Negeri Terengganu di Camellia Grand Ballroom, Payubunga Square. Hadir sama Situs Agung PAS Datuk Takiyuddin Hassan dan bekas Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Abu Zahar Ujang.